seorang wanita, dia mengandung. Apabila dia mengandung, apabila keluarga dia tahu dia itu mengandung, ibu bapa dia kahwin dia dengan seorang lelaki, adakah sah dia berkahwin? Apa tu imej tu dia dikahwinkan dengan seorang lelaki tu? Adakah sah? Lepas tu tanggungjawab dia sebagai tu imej tu? Ha, apa kah hukumnya? Yang ketiga masalah perempuan yang mengandung, dia mengandung, mengandung maksudnya mengandung luar nikah lah ni, zina lah ni, kalau kira berzina lah, kemudian dinikahkan oleh tu imej dengan lelaki tu, sah ke tidak nikah? Di segi perkahwinan dalam masyarakat syafi'inya memang sah, kahwinan itu sah, dia berzina kemudian dinikahkan, banyak kayak gitu lah berlakunya. Dia dah nak, terutama tak sengok sepah mengandung. Mau pok gaduh. Mau pok ni gaduh, pergi sapa pergi, pak jari ni suruh nikah. Kan takut malu. Nikah apa? Kemudian nikah, akad nikah, tak ada pak boleh beranak. Orang pun kata, orang pun pahal. Oh, beranak cepat sangat. Tengok sapa akhirnya, lahir anak, orang panggil, lahir anak, tidak sah tarah. Itulah. Menanya lahir anak ni dikut segi peraturan hari ni, peraturan mahkamah juga peraturan apa segi hukumnya, kalau seorang tu katalah walaupun dia berzina, dia menikah kemudian lepas nebula, dia nikah lepas nebula baru beranak, tu mungkin boleh sabit lagi pun itu anak dia, anak dia sah, boleh daftar sebagai bin dia lah, bin pok dia tu. Tapi kalau tak sampai nebula, tak boleh. Dia panggil anak tak sah tarah. Dan kena bin mak atau bin Abdullah gitu. Tak boleh buih anak dia pasal tak layak. Mana hati, kalau nanti ada dalam kes yang terlalu, orang boleh beranak, boleh hidup dalam masa kurang 6 bulan. Kalau lebih 6 bulan, ada. Kalau itu boleh dia sebagai dia boleh dikira sah tarah. Tetapi segi hukumnya, kalau dia tahu dah, dia mengandung dah. Dia mengandung, pas nikah lah. Pas menikah dia tu, pas beranak lah lepas 6 bulan ke apa. Hakikatnya anak tu anak zina. Anak zina dia, di segi hukumnya memanglah tak sah jadi wali lah. Oleh kerana kes tu memang anak dia tak sah. Walaupun segi tak pajak tak petaranya, oleh kerana 6 bulan tu dia ambil kira. Tapi segi berhak jadi wali ke sebagainya, memang pak dia tak berhak. Kenapa memang tu sah anak zina. Kerana dia tahu dah mana apa, kerana nikah tu kerana kau mengandung dia. Tapi kalau belum mengandung lagi, kemungkinan mengandung tu selepas dia apa, bersetubuh selepas dia kahwin tu. Dia mana mungkin dia tu tak apa-apa lah, boleh jadi wali, boleh jadi itulah. Lepas tu masalah hukum kata tu imej yang mengahwin ni tu tak apa-apa lah, bukan hukum pun sah boleh kahwin. Tu mana segi masalah syafi'i boleh mana sah dikahwinkan. Ada masalah yang tak boleh.